Sarawak menutup akaun tahun 2023 dengan jumlah pendapatan RM13.3 bilion selepas mendapat dividen tambahan dalam bulan Disember. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping berkata jumlah itu menjangkau hampir RM1 bilion berbanding anggaran awal pendapatan negeri sebanyak RM12.7 bilion untuk tahun itu. Sorry. Initially, we thought 13.1, but it is 12.7 plus the additional dividend. Jadi 13.6 Desember. 13.6 additional dividend.